Assalamualaikum dan salam dan selamat sejahtera. Saya Nyonya ini akan berkongsi tentang Ibrahim Ahmad Awam tentang jenayah kolor putih dalam bentuk video pembentangan. Apa itu jenayah kolor putih? Jenayah yang dilakukan oleh individu yang dihormati dan status sosial yang tinggi dalam pekerjaannya. Jenayah yang tidak melibatkan kekerasan tetapi bermotifkan kewangan. Ciri-ciri jenayah kolor putih ialah penipuan, penyalahgunaan jawatan, memasukkan dokumen dan masa tidak atau lambat sedari tentang jenayah kulit putih ini. Ini merupakan contoh-contoh jenayah kulit putih yang telah berlaku di negara Malaysia dan di luar negara. Yang pertama, skandal YMDB di Malaysia. Kedua, skandal Aaron di Amerika Syarikat. Ketiga, kes penipuan pembekal daging di Perak. Keempat, skandal pembengkel Will di Amerika Syarikat. Seterusnya saya akan menerangkan antara salah satu jenayah keleputan ialah rasuah. Apa itu rasuah? Penerimaan atau pemberian suapan sebagai upah atau dorongan oleh, untuk seseorang individu melakukan atau tidak melakukan sesuatu perbuatan yang berkaitan dengan tugas rasminya. Ini merupakan statistik rasuah di Malaysia. Yang pertama, skor CPI 50 menunjukkan tahap persepsi rasuah masih perlu diperbaiki untuk mencapai tahap integriti tinggi. Kedua, kedudukan CPI 57 menggambarkan Malaysia berada di pertengahan senarai negara dunia dalam usaha memerangi rasuah. Ketiga, kerugian 227 bilion menunjukkan anggaran kos ekonomi akibat rasuah sejak beberapa tahun dan memberi kesan negatif kepada pembangunan negara. Keempat, 43% aduan berkaitan isu perolehan menandakan sektor ini masih paling terdedah kepada penyalahgunaan kuasa cegah rasuah negara aman. Ini adalah slogan yang saya ciptakan sendiri untuk memperingatkan rakyat Malaysia untuk mencegah rasuah supaya negara kita hidup dalam keadaan aman. Antara kesan rasuah kepada institusi yang pertama menjejaskan integriti dan imej profesional di mana bila pegawai menerima atau memberi rasuah reputasi institusi akan tercalah. Kedua, mengurangkan kecekapan dan kualiti perkhidmatan. Keputusan dibuat berdasarkan suapan bukan merit atau ketulusan. Ketiga menggalakkan budaya kerja tidak sihat. Ia menjadi kebiasaan apabila berfikir buat apa saja asalkan dapat duit. Seterusnya kesan rasuah kepada masyarakat yang pertama peningkatan kadar jenayah. Sistem perundangan dan penguatkuasaan undang-undang terlibat dengan rasuah. Kedua ketidak uh, sosial di mana kebiasaannya orang atas saham mendapat layanan yang baik dan orang bawahan ditindas. Ketiga, kemerosotan nilai nilai murni. Masyarakat tidak mempunyai sikap integriti, kejujuran, accountability dan bertanggungjawab dalam melaksanakan tugasan. Seterusnya lagi, suah kepada negara, menjejaskan reputasi antarabangsa yang ini menjejaskan hubungan diplomatik dan ekonomi dengan negara luar. Kedua, ketidakstabilan politik, mempengaruhi hubungan pemimpin dan rakyat sehingga mendapat konflik dan ketegangan politik. Ketiga, pembaziran sumber negara yang ini dana dari rakyat tidak digunakan dengan sebaik mungkin kerana dana tersebut digunakan untuk keuntungan peribadi. Seterusnya, kepentingan integriti pemimpin di mana membangunkan kepercayaan dan keyakinan kepada rakyat. Kedua, mengelakkan penyalahgunaan kuasa dan rasuah. Ketiga, memastikan pentadbiran dan pembangunan negara terjamin. Secara peranan masyarakat sebagai pengawal wasa ini watchdog. Yang pertama meningkatkan ketelusan dan accountability di mana masyarakat berani menegur kesalahan pemimpin supaya mereka lebih berwaspada. Kedua, mencegah penyelewengan, penyelewengan di mana masyarakat melaporkan kepada pihak berkuasa sekiranya terdapat unsur penyelewengan. Yang ketiga, mengukuhkan demokrasi dan hak rakyat. Masyarakat mempunyai hak bersuara dalam mencegah pemerintahan yang tidak telus kesimpulannya kita sebagai rakyat Malaysia perlulah mencegah rasuah untuk menjadikan negara kita aman dan terpelihara daripada perkara-perkara yang negatif sekian terima kasih